Pelaburan pun sama juga. Bila tuan-tuan nak kutip modal daripada mana-mana pelabur, pelabur mesti tahu kau nak run modal aku ni siapa. Ya, company dia ni macam mana, berdaftar ke tidak, dia buat bisnes apa, everything kena tahu tu. Ya, kalau tuan-tuan tak tahu, tuan-tuan tak boleh melabur sebenarnya. Of course lah hari ni banyak scammers. Tahu tak? Internet kan, kadang-kadang ada website saja, syarikat tak mana-mana. Ya. Ada syarikat, tapi dia collect deposit daripada orang ramai tanpa lesen. Ada juga begitu. Ada juga yang ada syarikatnya, berdaftar dan dia collect deposit berlesen, tapi tak patut syarat. Walaupun dia kata perniagaan saya patut syarat. Ada banyak yang begitu. Bila kita tanya, ada penasihat syariah ke? Tak ada. Tapi pegawai-pegawai kami ni semua tahu hukum hakam ni. Suka dia je. Awak buat bisnes, awak sahkan sendiri. Mana boleh? Awak kena ada lah. Kalau tak ada jatuh kuasa pun, mesti ada orang tertentu yang boleh sesahkan. Dan dia mesti certify lah. Kau-kau graduan lah syariah daripada mana universiti. Okey-okey lah walaupun ada juga yang kalut pun kan. Apa yang banyak tak patuh dari sudut pelaburan ni? Tuan-tuan, apa-apa pelaburan lah, kalau dua ada dua benda ni, confirm dia tak patuh syariah. Pertama ialah ada fixed return. Dia janji untung siap-siap. Daripada modal awak ni, saya bagi setiap bulan 1%, 2%, 3%, 10%. Ada tu pula hari-hari bagi profit. Hari-hari. 1% every day. So, sebulan dah 30%. Jadi kalau kita masuk 1,000, 3 bulan dah balik modal. Ada. Ada fixed return. Dia tak patuh syarat. Tak patuh syarat. Dia tidak syarat compliant lah. Satu lagi ada money back guarantee. Mana ada pelaburan dalam Islam selamat modal? Tak ada. Which is kita lihat banyak yang ada di platform-platform internet lah, terutama hari ni yang pelaburan-pelaburan tak apa-apa tu kan. Hot scammer satu hal lah. Hot top scammer ni. Ada dua benda ni. Sebab kalau tak ada dua benda ni, siapa nak berniaga dengan dia? Siapa nak bagi modal? Dia mesti ada fixed return dan dia mesti ada money back guarantee. Sedangkan dua ni tak boleh. Pasal apa tuan-tuan? Pasal Nabi kata, dalam hadis Abi Dawud daripada Abi Umamah Al-Bahili, Al-Ghunmu Bil-Ghurmi. La yat la ribha ma la yutman. Ya. Apa makna al-ghunmu bil ghurmi? Awak nak untung, awak kena ambil risiko. Kalau untung, awak sama-sama untung, kalau rugi, awak pun rugi juga. Ya, tak boleh hanya syarikat saja menanggung kerugian, awak pun kena rugi juga. Jadi kalau syarikat tu tanggung kerugian, modal akan dikembalikan. Mana investor selamat. Nah, itu tak syarat compliant sama sekali. Ya. Tak ada khilaf tuan-tuan. Benda ni tak ada khilaf. Kalau ada khilaf sikit sebanyak tu, kita boleh dah konak kanan, konak kiri nak bagi lepas kan. Banyak je lah market Islamic finance ni yang melibatkan benda khilaf. Berlambak tuan-tuan. Yang dia ambil pendapat yang kadang minoriti pun. Tapi tu nak memastikan benda tu berjalan. Nah, tapi kalau benda tak ada khilaf, dia tak ada kompromi. Benda ni tak ada khilaf. Ya? Satu lagi money back guarantee. Mana boleh ada money back guarantee? Mana awak tahu awak bisnes untung? Kut-ingkut ke? Muflis ke? Macam mana awak nak bayar hutang investor ataupun modal investor, macam mana awak nak bayar? Islam nak jaga awak juga sebenarnya. Tapi awak yalah. Jadi jangan tertipulah dengan slogan-slogan, tulisan-tulisan, dakwaan-dakwaan tertentu. Kerana dunia hari ini memang suka tunggang perkataan Islam tu. Dia tak patuh Islam, dia tulis dia patuh Islam. Dia dakwa dia patuh syariah. Dia tunggang je perkataan tu. Mana tak patuh pun.